Civic mana boleh tak ada exhaust suara. Selepas MCO, memang banyak owner tukar kereta JDM. Kedai kami hang-hang exhaust sekelas tiap-tiap hari ada Honda punya member datang nak cari kita modify kereta. Hari ni datang satu Civic FK8. Hari ni dia nak tukar HKS Legamax Premeium punya exhaust system. Jom! Main JDM memang tahu brand HKS ni. Dia punya kerja tangan memang cantik, kualiti pun bagus dan dia punya suara memang besar dan solid. Lepas modify HKS cashback exhaust system, dia bukan naik exhaust suara saja. Sama punya masa dia ada naik kereta punya horsepower. Lagi saya sangat recommend Tab A punya owner kalau nak modify, memang modify JDM punya brand.